Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Adnan daripada bahagian pengurusan halal Jabatan Islam Pahang. Kami sedang membuat pameran tentang persediaan halal, dan ini antara contoh kami buat apa ni pameran, iaitu tentang penggunaan bahan-bahan yang dibuat daripada seramik. Jadi tuan-tuan harus berhati-hati, di antaranya yang disebut sebagai keluaran from China, kerana dia kena pastikan buatannya ada campuran daripada tulang dan khususnya tulang haiwan babi. Jadi sudah tentulah perkara ini tidak boleh kita gunakan dalam kita menyediakan makanan ataupun bahan gunaan kita lah, kerana ianya telah difatwakan sebagai apa ni yang tidak halal.